Hai, saya Kak Fida. Hari ini saya akan menjawab semua pertanyaan anda tentang dairy whipping cream dan non-dairy whipping cream. Tunggu. Yang mana berkenan dengan saya? Saya suka ini gold color. Gold color, ya? Okey. Non-dairy whipping cream, kalau you whip terlalu lama, dia tak akan jadi butter tapi dia akan jadi keras. Untuk cheese curd, kita patut guna dairy whipping cream sebab rasa dia lebih berlemak. Non-dairy whipping cream, kalau nak dicampurkan dalam adunan kek, tak berapa sesuai. Non-dairy whipping cream hanya sesuai untuk digunakan sebagai decorating kek sahaja. Okey, untuk dairy whipping cream, kita boleh pakai sebagai deko di atas kopi ataupun mana-mana ice blender. Tapi anda perlu ingat, dia akan cepat cair. Oh, semestinya boleh. Non-dairy whipping cream boleh ganti aerosol whipped cream ni. Oh, kalau nak buat cake indulgence batik, anda perlu guna dairy whipping cream sebab kalau guna non-dairy whipping cream, dia punya kejadian tu tak berapa cantik. Dia tak boleh nak hold cake tu together. Jadi, kalau anda katalah anda tak ada dairy whipping cream, anda boleh switch kepada susu. Susu, dia susu UHT boleh, susu lembu, susu soya, evaporated milk, kita panggil apa ya? Evaporated milk, susu sejat dalam bahasa Melayu. Beberapa susu ni pun kita boleh pakai sebagai pengganti kepada non-dairy whipping cream. Memang boleh. Tapi hanya boleh simpan 2 hari je lah dalam chiller, ya. Okey, non-dairy whipping cream memang boleh hidup dengan coklat. Okey, kita dekat Malaysia ni tak banyaklah jenama yang kurang manis. Tapi yang saya tahu ada 2 jenis lah. Satu ialah Rich Gold Label Less Sweet dan satu lagi ialah Value Price Soft Blend. So anda boleh cari di mana-mana kedai bahan bakery. Non-dairy whipping cream ni tak berapa sesuai dalam masakan sebab dia tak ada rasa creamy. Dia mungkin jadi manis lah pada masakan anda tu. Tapi the main point is dia tak akan rasa creamy. So biasanya untuk pasta, untuk masakan, even masakan kari, kita biasa guna dairy whipping cream. Of course boleh. Dairy whipping cream memang boleh pakai untuk deco cake. Nak letak atas pavlova pun boleh.